Who? Uncle Fry. Uncle Fry tak usi lagi. Ha, ni garang teruk. Garang teruk geng ah. Ha, jatuh dia. Hei, hujan. Hujan. Sama, pergi bansai, Sat. Pergi bansai, Sat. Tengok apa yang boleh. Mana kat ni saya review lah. Pak saya custom. Ada pergi bansai-bansai tu. La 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 la. Mana wei? Mana wei? Oh. Wei mai ada boblok ni. Nak setting ya. Allah. Ada. Salahlah. Tak apa. Dah cerita dah boleh mengarang. Kata meter 15. Lambat 5 ke? Tel 57. 57 bang. Ah, nak minta lebih aku support ah. Aku nak 2 pun baru satu AC aku tu 6 tau. Ha, kalau lebih dapat 7 tu gila-gila babi je. Kenapa? Ha, injection minta dia ada lain dah. Eh, ya ke? Jangan apa komen dah geng. Terbohong aku. Jadi kata aku tu ringan lah, minta dia berat lah ni. Selalu budak-budak motor tu. Aku kena kencing dengan ketua. Dapat itu sembang itu jangan cerita dalam video. Diam-diam. Ya orang tak orang emo tu kan. Kan. Jangan cerita. Selalu ni masalah hang apa? Saya ingat. Saya nampak belah kanan ni. Tapi abang kena tengok daripada side bawah. Side bawah. Kau ni side bawah kira macam sama level dengan mata kita. Alright. Ha. Nampak tak? Bahagian ni. Macam dia lengun tu. Ha. Macam dia. Belah kiri ni. Okey. Okay. Itu dia kacau saya dekat berita, dia kacau arm lah, tak pasal saya check tu. Ini tak akan tempah lagi, hujan lagi. Dia kata check, saya check. Saya off camera saya tak nak sembang saya dengan dia ni kau beli. Ok geng, tengah promo geng. Apa boleh main DM? Rim Hypertech Sale 285. Y Suku boleh, 125 boleh, SC4S boleh. Ok, harga saya 330 turun 285. Yang ni kalau saya nak buat projek Y16 cantik ni. Ha, ni semua sale-sale ni. Lawa. Jadi saya tengok lawa ni, Hypertech ni. Nanti kalau projek Y16 dah nak memula, Y16 saya tidak lagi. Kalau nak memula baru saya pakai. Ingat nak pakai arm block rim ni yang lawa. Cantik eh. Yo, dia ni main kasar, gearbox. Gearbox kat sini lah. Ni gembok kan? Oh, lawa. Oh, okey dah. Yang tu utik. Utik-intik. Ni apa dah? Yang tu ni speteng. Speteng ah, yang ni. Yang tu gearbox. Ah, ni gearbox. Ni atas sikit. Ah, ini. Oh. Saya tak minat gembok. Aduh, saya main sepi barang. Nampak kawan duk menung tu. Aku dah kata beli am apa wai. Kan dah habis. ada restock ke? Ada restock ah? Tak ada, kenapa? Aku dah kata beli Huawei. Ya. Ha, koyak ah. Dah koyak tu. Ha, ada pun Dino Pro apa Pro Taper. Tengah koyak kita. Tengah koyak tu. Ha, itu dah main tengok dah pegang dah. Kat sini je aku rasa aku shoot video. Okey, okay, nak cari barang macam salah DM banyak barang. Saya duk show ini lawa ni. Nanti dah ada nak start projek Y16 saya beli ni. Apa rasa orang tak on? Okey, komen sikit. Ni nak cari barang apa? Ada lagi. Spoket ke? InsyaAllah tak set lagi tak. Daniel? Daniel, beli ni tukar bearing center bush bawa dekat hang punya gelombang masa depan. Huh, jadi. Dekat beli center bush lah. Center. Oh, oh, hang pakai disc kan? Depan 4 lubang. 4 lubang tapi tak tahu boleh masuk. Depan boleh masuk lah. Depan boleh masuk. Belakang tu nak tahu. Kita ambil rim kita-kita tu. Try buka placing. Kalau macam contoh sama boleh masuk. Tukar beli janji center bush bearing ah. Jadi okay, geng ah promo ah ni. Kalau geng-geng gelang peminat FG macam ni
Lagi murah 205 SC4S 125Z. Ada warna hitam ada. Ha. Eh ni lane nya. Oh 505. Ni lane nya. Dah ni engkai. Ha ni 299. Ha ini oh brand lain nama tak oh nama macam member ah. Mutakin. Ha ni semua offer geng ah. Ha Magic Boy ada. Ni ni cantik ni. Ha, boleh beli. Nak cari barang semua. Nak cari screw gold ada. Nanti saya dari paste saya screw gold. Yang tu je lah. This standby sat. Bos mana bos? Oh, bos mana? Oh, bos solat. Tak apa, tak apa. Dah ada dulu. Alright. Alright. Assalamualaikum guys. Okay, so ini hari yang seterusnya. Okay. Malam kita dah pergi tengok disc, tengok rim. Dekat ADM kan. So video ni, video hari ni tu santai ya. Okay. So hari ni saya nak pergi COD baju. Okay, so untuk yang mana yang belum tahu, okay, kalau yang mana yang dah pernah tahu, saya ada biasa buat jualan baju kan. Okay, so saya just nak offer kat hampa. Kalau hampa nak buat baju ride, nak buat baju tak kisahlah, baju team ke, baju ride ke, baju kelas ke, baju apa ke, boleh roger. Okay, ada dekat bonet belakang. Sekejap lagi kita nak pergi ke sekolah dekat area arah rendang tu. Saya nak pergi COD baju lah. Okay, baju mereka ada buat baju kat saya lah. Baju jenis sublimation, jenis bukan macam ni lah. Right. Kualiti baju memang semua TikTok, cun-cun punya, elok punya. So siapa punya boleh roger. Okay, harga apa boleh WhatsApp saya. Saya bagi harga cun-cun punya. Okay. Alright. And then kalau apa nak buat yang baju yang murah sikit, okay, tapi kualiti pun TikTok, iaitu baju heat press. Baju heat press pun saya buat juga. So baju heat press ni cepat sikit lah siap, InsyaAllah. Okay, kalau baju sublimation ni dia lambat sikit baju heat press, sebab kami pun ada machine. So insyaAllah dalam masa terdekat ni kami akan masuk office lah. Okay, office baru insyaAllah kat situ pun saya akan run sekali untuk baju printing apa semua. Untuk nak buat video apa, videografi, fotografi boleh. And then siapa-siapa nak job wedding pun boleh. Ni gabungan semua lah. Okay, lepas tu dari situ pun ada saya pun buat jualan hitam. Siapa yang dia kan nak jumpa saya ke, nak ada nak tanya apa-apa ke, boleh nak cari barang ESR pun boleh. Nanti kami akan masuk kedai insyaAllah. Doa-doa kan. Okay, sekarang habis ni baju. Saya kira betul baju tu kualiti dia macam mana, cantik ke cantik. Semua peminat nak buat baju, nak custom design apa semua, boleh roger-roger. No problem. Okay, tak ada masalah, boleh roger-roger. Okay, apa just WhatsApp ya. Okay, nombor saya akan terangkan dalam video ni lah. Alright, so jom sekarang ni kita nak terus ke sekolah dulu. Nak pergi suri baju ni pun abang buat habis tuition hari ni. Okay. Alright, so let's go. Ha? Ha, nak tengok gambar kan? Ha. Nak pegang? Ha, hampa tak apa, 2-3 orang boleh. Ni hampa cek baju dulu. Ha, ya. Cek-cek baju dulu. 23 line semua kan? Ha. Baru buka cek dulu baju. Nak payung roger saya. Okay, baik dapat cek baju dulu. Kita tengok macam mana. Okay. So biar yang baju intik ah. Saya shoot sikit video ah. Okey, depan belakang. Okey, belakang yang kali belakang. Alright, thank you. Okey. Okey. So settle 23 line saya hantar. Okey, nak bawa baju nanti roger-roger. Alright. Alright, geng. So settle COD baju. So jam pun saya tak ni, jam tak charge. Okey, settle. Okey. So sekarang ni nak pergi lunch pula. Okay, so geng, siapa-siapa nak buat baju boleh roger-roger lah. Nampak dia apa-apa nak tengok baju apa semua. Usahakan duduk sekolah ni LC pun rancuk. Okay lah, jom nak pergi lunch dulu. So saya pun rasa video masa pasal-pasal tengok video ni simple saja. Nak beli rim ADM, dia pun buat offer. ADM margin buat offer geng. Tapi tu lah, seat ESR yang flat tak ada, ada curve. Lepas tu saya dapat info yang nak masuk stok baru pun seat ESR curve, tak ada flat.
macam mana geng, nak tunggu ke nak beli? Tunggu dulu lah, kita sabar dulu lah. Lagi bila, selalu aku tu lah bila saya dah beli yang curve, ekor yang flat, sabar, pakai dulu si Y suku dulu. Okeylah, jom saya sambung video pun sampai sikit kot. Terima kasih menonton, dan jangan lupa nak buat baju, nak beli minyak, nak beli barang ESR. Kalau yang mana jauh-jauh tak sempat beli, roger-roger, okey? Nombor dekat video ni, right? So jom, assalamualaikum, bye-bye.